Ni lagu. Ada satu lagi duk. Ciao jungler duk. Tak payahlah bah. Asal. Eh, Mr. Koko. Kunci menang ke tu bidrik ni. Betul tu kunci. Sampai pada belah-belah ni pun. Belah-belah Korea tu. Nilai tu bukan semua tempat jual kapet ke. Tempat tu je gila. Lubuk-lubuk tu tu. Apa yang dah nilai je jual kapet. Dia kata apa nak? Naga Plaza? Apa? Apa? Plaza Plaza KLCC. To the ones who live on the edge. Every dawn is a new beginning. Aku rasa ni aku build tank lah. Tu damage tak? Damage? Ajib lah, sakit. Damage tak? Damage. Ajib lah lagi. Aku tengok ni semua cakap dalam tower bodoh bah. Hmm? Kata mana Naga Tower? Naga Tower kat mana guys? Kata kat SCC. Tak, tu aku tak ingat. Naga Plaza ke Naga Tower nama dia? Minum Tower tu lah. Kalau nak minum tower, nilai lah apa tempatnya? Nak tower ni? Depan ni, dalam ni dah ada 3 tower apa? Betul juga tu. Aku punya tower paling besar. Gila wey, tower. Kings of the Manian Empire know nothing of honesty. Eh, bar merah aku ada lagi ke? Aku dah ambil. Ha? Tak ada ke, aku dah ambil dah. Tak ada? Ada. Aduh, kurang sikit tak boleh lah heal ban sekarang ni. Tak dengar, gila. Aku baring, sebab tu nak tak dengar. Aku baring, dia tak dengar. Baring, dia tak dengar. Ayuh. Demon Hunter or a Justice Yard? Huh. GTP real kah? Ush, ni tak real lah. Sekejap meh, satu lagi ni. One day, the flowers will bloom again in the barren land. Eh, Franco tu ada alti tu. Apa tu? Kau nak kita buat apa kan? Apa jago sial bitrik aku bah? Main sehari dua kan? Semangat betul. Aku gifted lah Baba. Hah? Atas tu marah bro kita Baba. Atas tu marah. Meh kau dah ulti lagi kan meh? Ada? Bawa aku kat bit. Tapi kena aku datang. Tapi dah boleh aku buat Baba. Most of them boleh. Aku pun akan ingat dek. Dek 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 memang tak tipu tu. Uyuh apa? Ha, kenapa? Lili muri bantuan mat. Thank you Niza 30 bintang, semoga dimurahkan rezeki. Niza. Manners. There's no place for manners in fact. Ih, aku buat apa siap? Meh. Mega kill. Aku kena gigit tu. Rantap lah perangku. Ui, Lily dia baik duk.
Minit bah. Pa minit bah. Dia dah tak ada LT. Yo. One day the flowers will bloom again. Main cak-cak dengan Alucard apa. Langgar dia. Aduh, kakak dah dapat. Kalau pun boleh, dia tak ada fikir. Let's dance with Blade. Mantap man. Tetap ke bang? Boleh. Tapi rating aku tak ada lah. Beritahu awal dulu. Dia pun takkan datang ke sini tu. Mac, kau tak recall Mac? Tak apa bang? Bawa aku tu. Dia bergurau bodoh. Mac nak naik Mac? Eh, tabrak mid boleh tak? Jangan aku ambil kelima. Medip datang lagi. Every new day is worth celebrating in this cursed land. You destroy the turret. Kejut aku meh. Let's dance with Blade. Mohon maaf. Mati dulu. The darkness gathers in the light of day, babe. Lorok lah, man. Nice timing counter, man. Ada baca-baca dia. Mas merah ni kat. Pusing-pusing tu. Banyak aku terkeluar. Okay, aku nak turun tu, man. Nice juga timing delete komen tu, Amru. Let's dance with Blade. Manners. Oh, semua combo connect tu. Aku memang suka bang. Ya tu, kau kan suka yang bawah-bawah ni. Tak, bukan lah. Aku suka bukan, okey, okey. Aku pun suka bang. Kalau combo tu connect. Let's dance with Blade! Ah, badan muka! Ah, badan muka! Rangku dah gigit. Kali ni combo tak connect ke bang? Tu connect nampak? Pancingan. Teknik pancingan. Rasa macam nak main Benedetta apa? Itulah aku kata. Setiap kali aku tengok kau main Assassin. Ya. Dia tu. Aku suka juga orang macam tu. Aku pun suka. Aku suka juga tu. Execute aku that. Aku dah cakap luar tak apa. Tak apalah. Tak apalah. Rubah suka bottom guys. Yes, yelah. Aku dah bottom lane gila. Aku dah bottom lane tadi. Next game aku top lane ni tau. Okay meh. Aku ada bau-bau kita maniac lah. Kasih tabrak meh aku dah pelicin. Mari gigit aku meh. Tak ada buat apa duk. Why do? Kings of the Monian Empire know nothing. Oh.
Ada ke Muhammad? Tak ada ke mid lane lah. Let's dance with Blade. Blade. Nak ambil jalan-jalan dulu lah. One lah. Steady. Minit lah. Muhammad! Muhammad! Rubah pun package. Damage gila ke bapak ah. Eh, Ruba, macam mana highway aku? Okey tak? Macam mana? Mantap bodoh bear. Last-last tu bayar mantap bodoh bear. Kita kena highway. Aku ingat ada ubat. Aku ingat ada ubat. Dia MVP tu tapi. Bapak ah. Sampai lagi, bapak.